bising malam-malam buta? Orang nak tidur lah. Kakak, tadi ada benda besar. Dah! Jangan nak merepek. Nanti Opah terjaga, kena marah, baru tahu. Tidur! Isan dengan Fizi. Mereka pergi jalan-jalan. Hari Minggu, Ma. Huh? Oh. 2, 3 sinar-sinar. Ini apa? Oh. Wah, banyak cantik. Saya suka. Ya, ini kalau jual. Kaya aku. Tapi kau tak boleh jual 2 RM1 sebab ada 1 je. Apa-apa je lah. Nenek aku kata, kalau telur bersinar-sinar macam ni, maknanya telur dinosaur. Betul. Memang ada dinosaur. Kita orang nampak malam tadi. Besar. Cantiknya. Siapa punya ni? Orang pun. Mana semua orang pergi? Dah, Opah. Jangan nangis. Opah, kenapa? Kebun Opah habis. Pergilah tengok sendiri. Siapa yang buat kebun Opah macam ni? Teruknya. Entah. Dinosaur yang malam tadi buat. Upin, tengok ni. Tak apa, Opah. Serahkan tugas ini kepada... Orang tengah sedih, kurang main-main pula. Mana ada main-main? Kita orang nak tolong. Tengok, kita orang jumpa ni. Elah. Jadi? Itulah Kak tak tahu. Inilah bulu dinosaur yang rosakkan kebun Opah. Dinosaur?
kucing. Huh? Dinosaur Kak Ros. Wah! Ni, dinosaur terbang. Tak ada bulu. Maknanya bukanlah dinosaur. Hei, gambar telur dinosaur langsung tak ada. Dinosaur bertelur ke? Dinosaur. Zaman sekarang mana ada dinosaur? Atu, kita tanya Atu. Semua rosak. Tak ada elok ke? Elok pun. Rosak juga. Apa? Banyaknya. Yeay! Berlubang-lubang. Macam tomato apa? Tomato opah kau pun rosak macam ni? Bukan tomato je. Cili, sawi, semua. Kebun opah rosak habis. Semua sebab binatang ni. Iya. Cuba Atuk tengok. Atuk tak pernah pula nampak telur dan bulu pelepah macam ni. Binatang apa ni? Ingatkan Atuk tahu. Burung-burung tu macam ayam goreng. Atuk tak pernah tengok burung macam ni. Warna dan bulunya pun. Tengok, sama kan? Maknanya, inilah yang merosakkan kebun opah kau. Betul. Hah? Atuk! Tengok tu! Oh, jadi burung ni jugalah yang merosakkan buah jambu atuk. Apa lagi tu? Mari kita tangkap! Jaga kau burung! Yeay! Burung nak ambil telur ni! Jaga-jaga ikan! Dia orang kejar burung. Korang pergilah ikut. Jom! Mana burung-burung tu pergi? Menyorok kot. Cantiknya. Yelah. Ada tasik lagi.
Alah, kawan-kawan juga susah. Tahu tak apa. Kat sini korang. Tak apalah, saya mandi di rumah. Mana burung-burung tu semua? Tak tahu. Inilah kita orang tengah cari. Wah! Sini. Ada telur dinosaur. Besarnya telur. Samalah. Macam kau punya, Ipin. Aku rasa telur ni bukan telur dinosaur. Tapi burung-burung ni pening. Aku pun rasa macam tu. Habislah kita. Mana tu? Tahu takut? 2, 3, 4 sarang. Itu burung banyak garang. Burung tu garang sebab rasa terancam. Tak selamat. Ya ingat, kita ni semua nak ambil telur tu. Burung-burung tu mungkin dari negara cuaca sejuk. Ia singgah sini kerana cuacanya sesuai untuk bertelur. Dan senang dapat makanan. Apa nama burung-burung tu? Burung ayam goreng. Entahlah. Tapi yang pasti, burung-burung tu adalah burung migrasi. Migrasi? Apa itu tu? Maknanya, burung-burung tu akan terbang balik ke tempat asalnya. Mana budak-budak ni tak balik lagi? Siap! Dah hujan! Cepat! Kita buat kapal banyak-banyak! Macam salah je aku lipat ni. Tu Santi, mari kita balik. Sudah hujan. Ya, yuk. Sebelum hujannya lebat. Korang nak balik macam mana? Habis basah nanti. Saya ada baju hujan. Cantik kan? Asyik. Aku juga punya. Apa lagi tunggu? Jom